Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada MalaysiaKini.com. Keputusan bantahan awal pendakwaan berhubung permohonan Bung Mokhtar dan isteri 9 Disember. Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur hari ini menetapkan 9 Disember untuk memutuskan bantahan awal pendakwaan terhadap permohonan Datuk Seri Bung Mokhtar Radin dan isterinya bagi semakan semula keputusan Mahkamah Session yang memerintahkan pasangan itu membela diri atas pertuduhan rasuah. Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Datuk Azhar Abdul Hamid menetapkan tarikh itu selepas mendengar hujah daripada timbalan pendakwaan raya Leo Chin Ho dan Peguam M. Atimulan yang mewakili Bung Mokhtar, manakala Datuk K. Kamarindaran bagi pihak Datin Sri Zizi Izati Abdul Samad. Saya memerlukan lebih banyak masa untuk mempertimbangkan hujah bertulis dan lisan oleh kedua-dua pihak, kata JC. Terdahulu, Lau berhujah bahwa kedua-dua tertuduh tidak boleh mengemukakan afidavit dan nota proceeding bagi semakan kerana dalam kes jenayah, mana-mana rekod mesti diperolehi daripada mahkamah dan bukan daripada pasangan itu melalui afidavit. Sementara itu, Atimulan dalam hujahnya berkata, proses undang-undang dengan membawa mahkamah bagi melaksanakan bidang kuasa semakannya melalui usul itu adalah untuk memastikan keadilan dan bukan menyalahgunakan proses mahkamah. Akta Mahkamah Kehakiman maupun Kanun Proses Jenayah tidak mewajibkan hanya surat perlu dihantar bagi semakan jenayah. Sama ada melalui surat atau usul, tiada pemohon boleh memaksa mahkamah ini untuk mendengar semakan itu mengikut kehendak pemohon. Undang-undang itu jelas, sujah Atimulan.